Hello dan assalamualaikum. Apa khabar semua? So hari ni kita akan main game Colony Survival. Alright, Colony Survival ni game dia macam Minecraft. Memang heavily macam Minecraft, cuma ada sedikit beberapa kelainan lah. So aku dah tunjuk korang macam mana game ni. So aku dah test main game ni, agak menarik lah. So sekejap eh. Rasanya audio semua cute. Okay, tak apa, belah salah. Okay, single player kita buat yang baru. Colony name. So dia ada monsters. Kita boleh set monsters during daytime, so tak payah dulu itu. Double monster mount, ini biarkanlah. Tak terror nanti boleh kita try ni. Okay, so let's play. So sekejap lagi kita akan masuk. Gambar dia semua memang okey lah, quite cantik lah. So ini manual dia semua. So tak nak baca lah sebab banyak sangat kan. So press F1 untuk close ni. So kita berada di dalam hutan. So dia macam ni lah. Mouse dia memang laju, tak tahu kenapa. Tak ada tak tahu kat mana nak adjust. Dah tak ada adjust lah. So kita pergi cari ruang kosong. Sekejap. Ini macam air. Tak boleh lah, belah ni lah. So dia sama, dia ada apa, macam tanah ni semua ni lah, kan, pokok semua. Kita boleh interact kan? Ha, macam tu pun boleh. Dia tak ada animation ketuk-ketuk-ketuk-ketuk lepas tu dia pecah and then kita dapat benda tu, tak ada. Dia animation dia dia skip animation. So dia macam terus tekan je, ha, macam tu je. Ada apa, progress bar. Lepas tu kita dapat lah. Alright, kita dah sampai ke tanah lapang. Jap. Pelahannya jalan. So bila sampai ke tanah lapang ni, kita cari kawasan yang kita boleh membina lah. So sini macam okey, tapi nak cari tengok depan tu sikit. Cari kawasan lapang je. Ya, yeah, betul, ada. Quite cantik kat tempat ni. Jalan sikit, jalan sikit depan tu. Alright, dah jumpa kawasan yang luas. Kenapa luas? Sebab senang sikit nak nampak. Tapi tak nampak bukit. Tak apalah, tak ada bukit pun tak apa. So kita set kita punya tempat dekat sini. Alright, kita ambil tepi ni sikit. Situ macam tempat air. Okay, tak apa. So dekat sini. And then kita ambil banner tool. Kalau korang tengok kat bawah tu, dah akan nampak lah. So banner tool ni, oh, dah terus tekan, tak apalah. Ini kita punya macam, kita nak recruit colonist kita kat sini lah. So inventory kita ada benda-benda ni semua. Ada torch, ada log, ada plank, stone bricks, wheat seeds, iron ingot, bread, arrow. Semua ni lah macam-macam. So kena ambil quiver, bed, crate, bench, bench ni tak payah, tak apa, tak apa. Alright, so kita ambil bed dulu dan quiver. Stone bricks. Alright. Okay. So first sekali kita kena setkan tempat. Ni ada air ke tak ada air ni? Kosong. Tak apa. Yeah. Setkan tempat untuk kita letak archer kita, kita punya defense kita. So tak apa, letak je dulu. So make sure tempat dia tinggi sikit supaya senang dia nak tembak. So saya nak buat gear tu lah kat atas ni. And then kita letak benda ni. Benda ni nama ni quiver. Alright. Okay. Lepas tu kita nak letak crates. Kita letak tu crate kat sini.
Alright, crate ni tempat simpan barang lah, inventory dia. Yang inilah. Kita ambil satu bowl, letak sini. Nanti kang apa? Colonist kita boleh ambil dari situ. So macam mana nak recruit colonist? Nak recruit colonist, klik pada banner ni. Dengan syarat kena highlight banner tu dululah. And then dia akan beritahu. Colony management. Colonist require 5 food units per day and a bed. Recruiting a colonist cost 50 food units. Okay, kita kena bayar 50 food unit, and then nak jaga dia kena 5 food per day. So food kita ada 300. Sekarang digunakan kosong, arrow ada 300. So kita dah ada food ada, tapi bed tak ada lagi. So nak jalan, nak buat cepat sikit, kita buat macam ni. Letak bed dia dulu. Alright, lepas tu kita recruit colonist. Tara, dapatlah seorang colonist. So colonist ni yang akan membuatkan apa ni, membantu kita. Dia yang mengautomasikan, dia buat macam-macam lah, automatik lah. So kita tak perlulah nak jaga semua benda macam Minecraft kan. Kita nak kena jaga makanan, kita nak kena tengok monster datang waktu bila kan. Ini tak perlu, ini dia dah tolong jagakan untuk kita. So sekarang ni nak collect log dulu dan clearkan tempat ni supaya ada, kita ada ruang lah. So tunggu jap, saya aku clearkan dulu semua ni. Uish, nampak pun. Okay, alright, next ialah dah nak malam. Nak malam, kita ambil ni. Kita letak sini boleh? Boleh. Oh, tak boleh guna. Saja testing. Alright, so kita dah nak malam dah. Kita lepak dulu. Kita malam-malam. Oh, torch gelap. Alright dah. So nanti kita nak bina rumah dekat sini dan juga tanaman. So kita pecahkan dulu depan ni sebab mengganggu untuk orang kita nak tembak zombie nanti. Ah, tak sampai. Alright, nice. Lepas. Okay, lepas tu ini pula. Okay, memang mudah game ni, senang lah. Tapi dia ni masih early access lagi lah. So so ini kawan ni ialah kita punya apa? Ni lampu. Alright, nice. So dia ni ialah zombie ataupun monster lah. So kita akan tengok. Yes, dia automatic, dia yang akan attack. Alright. So tak perlulah kita nak jaga malam-malam nak tembak monster lah ataupun nak lari daripada orang. Cuma masalahnya apa? Dia hanya guard saja. Dia duduk situ je. Dia tak pergi ke mana pun. Oh, jap. Sebelum tu kita buang ni dulu. Sebab apa? Kita tak nak zombie tu datang ke belakang dia. Right, next kita akan tukarkan log ni kepada planks. Kita ada banyak log. Right, then kita pecahkan planks. And then kita letak sini. 152 planks. Alright, kita boleh start membina rumah lah. Sibuk je zombie ni, aduhai. Alright, so buat rumah simple je. Sini boleh letak 1, 2, 3, 3. Kalau sini 3, sini sini cakap lah.
Ya tu, sini sini. Alamak, salah. Situ nak buat pintu dia. Game ni masih early access. So early access maksudnya ialah tak banyak benda yang ada dalam game ni lah. Masih belum di develop lagi lah. Masih belum dibuat. So baru je semalam dia ada update terbaru. Semalam duk lah test, hari sebelum tu duk lah testing main-main benda ni kan. Lepas tu ada update baru. Bila buat update baru dia tak, dia tak apa, dia tak auto update dekat game save yang lama. Kenalah buat baru balik. Itu tak apa. Sekarang ni apa? Kita buat rumah sempoi ya, semua kayu. Kalau kena api terbakar habis. Alright. So tinggi ni pun okey lah, cukup tu. Alright, dah nak pagi dah. Bila turunnya bulan tu akan pagi. So kita akan buat rumah dulu. Rumah pula kita nak buat. Bed, kita perlukan straw 3. Kita ada 2 straw je. Ni ha. Ni dia, okay. So macam mana nak buat straw? Tak boleh buat straw ke? Okay, tak apa, kita buat bed je. Kita buat 2 bed. Alright. Oop. So satu letak sini, satu lagi letak sini. Then kita boleh buat kawasan untuk makanan. Kita kena buat makanan dulu dah. Kita kena buat makanan dahulu lah. Okay. So kita ada berry farmer dengan wheat farmer. Okay. Berry farmer yang paling cepat sikit, tapi makanan dia nilai yang kecil. Cuma banyak tapi nilai kecil. Wheat farmer nilai besar tapi tak banyak. So kita buat berry farmer dululah. So somewhere kita pisahkan dia lah. Sebelah sini ialah berry farmer. Oh, kita nak besarkan ni nanti. So, kita ambil sejauh sikit. Sini. Part yang paling besar ialah Allah. Salah kena pula. Remove area. Thank you. Masih baik boleh remove area. So kita besarkan pada 5-7. Alright. Bila kita dah buat area dia, kita pergi ke banner ni dan kita recruit seorang colonist. So dia akan pergilah buat kan. Belah sana ialah ni. Mana? Okay. So belah depan ni kita akan buat wheat farming lah. Jom kita buat wheat farming. Hello. Okay. No. I don't want that. Ni wheat farmer. So wheat ni akan ambil masa sangat lama. Tak ada lama sangat. Dalam 2 hari untuk dia boleh dapat dia punya apa, apa nama tu, dia punya wheat tu lah kan, makanan dia. Tapi kalau macam berry, dah tanam terus boleh dapat dah. Kita nanti boleh tengok lah, nanti ada dekat dalam kita punya stockpile kita ni. So kita dah ada wheat farmer tapi orangnya tak ada. So kita recruit seorang lagi colonist. So kita kena tengok jugalah food use per day. Per day maksudnya 15 eh. So setiap hari ada 15 makanan akan dia orang makan. Dalam stok ada 144. So kalau 2 hari 30. So masih boleh lagi lah. Sakit tangan. Alright, so apa lagi? Ini macam ni lah dia tanam yang sempoi ya. So kita tak perlulah nak tanam. Dan bila dia dah masak, kita pun tak perlulah nak kutip. So dia akan kutipkan. Semuanya automation dah. So senang. And tak adalah rasa bosan sorang-sorang kan. Nampaklah ada orang tolong kita. Kalau macam dalam Minecraft tu ada villager, tapi dia tak buat apa-apa. Kita hanya boleh trade saja kan. And then kita boleh tahu ni sikit. Nantikan malam ti gelap kan.
Alright. So monster akan datang pada waktu malam saja, unless kita tekan tadi monster waktu pagi ada. So berry ni kita boleh buka lagi satu lah. Alamak. Tak nak. Kita buat lagi satu berry farm. Hey, come on. Excuse me. So kita besarkan dia. Tarik lagi sampai 57 and then done. So kita akan dapatkan berry farmer lagi seorang. Boom. Not enough free bed, so nak kena buat bed. Nampak kalau tak cukup bed, tak boleh nak create ni apa nama ni, colonies. So mana bed ni, bed letak sini and then kita letak bed ni lah, kita letak sini pun senang. Diorang ni tidur macam dalam bilik dom. So sekejap apa tadi, nak recruit colonies kan, mana cepat lah. Alright, let. So food use per day ialah 20 dan food kita yang ada sekarang ni ialah 89. Tak tahu lah cukup ke tidak ni. Kita belasah je lah tengok. Kita ada 9 berry sekarang. So dia tengah tanam. So hopefully lah kita akan ada cukup makanan. Kalau tak cukup makanan, tak tahu apa akan jadi. Mungkin colonies kita akan matilah. So untuk buat sementara waktu awal-awal ni, waktu malam kita kena berjaga sebab nak kena jaga colonies kita. Why? Kita ada seorang je guard dan dia dekat situ. Kalau dah ada colonies, dia kat sini. Kalau zombie datang dari arah sana, dia tak akan pergi ke arah guard, dia akan pergi ke arah colonies. Dan colonies memang kalaulah kan, kalau tak silap, diorang tak ada apa-apa senjata untuk halang, untuk bunuh zombie. So yang bunuh zombie ialah guard saja. So kalau kita punya apa nama ni, colonies kita mati, susahlah sebab nak hire seorang colonies pun berapa tadi? 50 foot. Baru hire 50, lepas tu nak jaga dia setiap hari 5 foot. So rugilah kalau dia mati kan. Alah. Alright, nice. So ni ha. Ni pula. So nak clearkan ni jap. Kita nak buat apa nama ni? Ambil pula ni keras, tak balik keras. Sekarang kita nak buat satu macam barricade kecil supaya zombie tak boleh masuk ikut jalan belakang. Kita nak zombie tu lalu ikut jalan depan. Bila dia lalu ikut jalan depan, dia akan bertemu dengan apa kita punya guard lah. Dan kalau dia jumpa guard kita, dia akan matilah sebab guard akan tembak dia gunakan. Alamak, tak sampai pula. Sebab guard akan tembak dia menggunakan arrow tu lah. Alright, nice. So dia tak banyak lagi items yang ada dalam game ni, masih sikit lagi. Tapi kita, target kita lah ialah, target kita ialah untuk bina koloni sebesar yang mungkin. First target ialah 10, then kita akan target lebih besar dari 10 lah. Nampak macam senang. Oh, 10 senang je. Sekarang dah ada 4 dah. Padahal susah juga sebab nak maintain makanan dia tu. Alamak. Alright, dah malam eh. Dah malam, kita turun bawah. Waktu malam dia akan automatik lah. Dia akan automatik, colonies akan masuk dalam. So apa yang biasanya aku selalu buat ialah ambil planks ni dan aku tutup. Bila tutup, zombie tak boleh masuk. Nampak, daripada jauh dia nampak mata dia tu. Apa?
mata dia bersinar-sinar. Alright, so kita biarkan je dulu. Nak tukarkan lock temperate ni kepada plank, sebab kalau pakai lock temperate saja memang rugilah, sebab lock tu besar sangat. Dia besar, lock tu lock ni boleh tukar pada plank. So satu lock boleh tukar pada 4 plank. So, kita keluarkan, tukarkan dulu. Alah, dia kena tekan macam ni. Alright. Ui, tembak tak kena. Rugi. Rugi aero. Aero ada 253. So, kita ambil ni dulu. Sementara tu, kita boleh sediakan benda-benda ni seperti pickaxe dan juga axe. Okay, dah ada dua tu jadilah. So, zombies akan menjadi bukan menjadi, akan bertambah banyak bila kolonis kita semakin besar. So kita ada empat kolonis. So berbeza lah dengan tadi. Macam first night tadi, malam pertama tadi, ada satu ke dua zombie je yang datang. Sekarang kita ada empat kolonis dan semakin banyak zombie lah. Bayangkan kalau kolonis kita ada 10 ataupun 100, mesti lagi banyak. So setakat ni dia macam tu lagi lah. Dia lalu, dia jalan je. Adakah mereka mentargetkan benda ni? Apa ni bahasa lah aku cakap. Diorang target banner juga kot, mungkin, tak pasti. Sebab nampak macam dia pergi kat banner ni, lepas tu dia hilang, tak tahu kenapa. So make sure jaga sekali lah kot. And kenapa dia panjat-panjat berry farmer tu? So kita tengok dia jap. Dia pusing sini. Oh, dia matilah. Okay, tak apa. So kita lepak ya. Lepas ni kita nak buka lagi satu wheat farm. Sebab kalau kita buka wheat farm 2 pada hari yang berbeza, maksudnya setiap hari nanti akan ada makanan masuk pending dengan kalau kita buka 2-2 pada hari yang sama. Tengok dia dah tumbuh. Alright. Sakit mata. Alright, ni tak tahu dah masak belum, nanti kita akan tengok macam mana. So, sekarang ni dia dah, oh belum pagi lagi. Belum pagi lagi. Kita tunggu jap. Buat apa nak tunggu, tak payah tunggu pun tak apa. So ni pasir kot, besar dah nampak pasir. So memandangkan sini. Kita tutup belakang lah. Kita tutup belakang. Yes, dah pagi. Alamak, dah pagi. Kita kena buka. Kalau tak, nampak tu. Dia orang tak boleh keluar. Right. Dia orang tak boleh keluar. Kita buka. Buka. And then kita buka ini. And also yang ini. Alright. So, dia orang barulah dia orang boleh keluar. So, makanan ada 93. And kita buat satu wheat farm lagi lah. Tak tahulah cukup ke tidak makanan ni, belasah lah. Memang tak boleh buat sebuah farm. Sabar. Apa ni? Silap. Wheat farmer lagi. Alright. So ambil ni. Tarik. Stand over 10. Alright, nice. So kita kena buat satu lagi bed. One more bed. Okay. Right. And then let's put it here. Then kita boleh recruit satu kolonis lagi. 50. Alamak, lupa lah. Recruiting a colonist cost 50 food units. Kalau ambil sekarang tinggal 40, and dia kena 25.
kemungkinan tak cukup. So kita biar dulu. Ada ke tidak cara lain untuk apa nama ni? Ni remove area dulu. Okay. Untuk dapatkan makanan hanya ni lah, berry farmer ni lah paling cepat. Sebab kalau wheat ni dia akan ambil masa banyak agak lah masa dia. So sebab kita kena buat grindstone dan juga oven. Right. So biar dulu. So ni nak habiskan buat dia punya, kita punya ni. Sekejap, kita nak ambil plank segi 280. Tak sini. Alright. Kita ambil ni, kita nak tutup supaya tak apa, zombie tak boleh masuk lah. Alright. So, kita ambil daripada sini je lah. Besar sangat je lah. Macam besar. Ambil ni. Hey, depan sikit. Okay. Oi. So kita akan buat macam ni. And then ni kita abaikan dulu, tak apa. Alright, and then kita tarik lah sini pula. So macam biasa, kalau satu layer je memang dia orang boleh masuk, tak ada hal. Kita kena buat dua layer lah paling minimum. Alright, dua layer. So ni kita nak panjangkan sikit. Kalau boleh kita panjangkan je, tak apa. Hal ni ya, sebab kita nak gunakan space itu. Soalan dalam tu kalau nak buat, itu buat besar terus. Sebab dah memang kawasan apa ni, lapang kan. Dah jatuh pulak. So sini alamak, kita pergi sini, kita tarik lah. Tarik daripada sini. Sikit lagi kita nak tutup sini. And oji ni padam lah. Oh, habis. Kita ambil ni pula, ambil lagi plank 200 kita guna banyak. And this one kena tutup jugalah for the time being. Kita gunakan bentuk segi empat je lah, senang kan. So sini jom kita letak. Ui. Okay. Oh, belum lagi. Baik. So grafik ni cantik, memang sempoi. Apa? Memang nampak okeylah, terbaiklah kan. Tak adalah, dia tak adalah pixelated sangat. Tapi tak kisahlah kan, sebab macam okey je pun game ni. Dia tak perlukan grafik yang sangat kuat pun. So yang ini kita taruh macam ni. Mesti jadi pintu dia, kita kena buat pintu dia. Kalau tak nanti orang tak boleh nak keluar masuk lah. So kalau nak selamat terus, tak payah buat pintu. So zombie tak boleh masuk. Cuma tak tahu, mungkin dia akan masukkan satu feature, siapa ni, zombie tu boleh pecahkan apa nama ni, wall kita ni. So kalau wall tu pecah, habis lah. So masih menunggulah developer buat benda tu kan. Yang menarik ya, developer ni bukannya satu syarikat yang besar. Dia dua orang je yang buat. Bayangkan macam mana kalau dua orang buat game. Mesti pelbagai ni lah, halangan dan macam-macam lah kan.
So kita dah buat dah, dah siap lah kita punya pagar. And then alamak, jatuh pula. Dah nak malam dah. Alright, sini and sini. So kita dah buat macam ni. Pintu. So semua zombie hanya akan masuk di sini. Bila zombie masuk akan jumpa dengan dia ni dahululah. Therefore, siapa yang masuk dia akan matilah. So makanan kita 115, food use per day is 20, which is okay. And paling kita akan tengok macam mana makanan akan di petik dan pelbagai lagi lah. So ni akan buat dia cantik sikit. Alright, buat okay tu. Ni sini. Alright. Okay. Now, sini dah siap semua. Tak boleh letak torch sini. Ping ping. Tak satu kat sini. Membazir torch aku ni. Okay, tak apa. Semua okay dan dah juga malam dan zombie pun dah mula datang. Alright, so kita akan kita nak tengok sama ada zombie boleh betul tak dia akan masuk sini ataupun dia akan pecah ke mana-mana kan. So tak nampak zombie kat tempat lain, kita akan tengok jap cari zombie. Kalau dari depan ni memang dia akan direct straight masuk lah kan. So macam tak payah tengok pun tak apa. Kita tengok yang kat belakang ni ada tak. Sprint, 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 sprint. Dia pergi sprint macam tak sprint langsung. Macam alah menyedihkan ni sprint dia. Okay, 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 okay. Tak ada. Belum ada sesiapa lagi. Right. Zombie depan tu pun dah mati dah ni. So mana zombie lain? Semua ambil cuti ke apa? Semua nak cuti beraya lah. Okay. Tak ada, semua bercuti beraya. Tak apalah. Okay, so itu je lah untuk hari ni. Untuk episod kali ni, tentang kita punya colony survival kita. Kita dah ada 4 colonies. Kita dah buat satu tempat tidur untuk diorang. Satu orang jadi guard, 3 orang farmer. Okay, so kita ada 2 berry farm dan juga 1 wheat farm. And kita akan tengok kemudian lah. Nanti dalam episod kedua pula apa lagi pertambahan yang boleh dibuat. Alright. So kalau korang nak video ni lagi, make sure you guys like, share this video dan juga stay cool guys. Okay, goodbye.